Eh, saya jatuh. One more mission, huh? Dia beza sih, satu je bang. Kalau kata goal satu, tak ada white match dah. Tak ada white match. What the heck. Eh, dia orang lagi lah. Jom masuk main terus. Tak ada ni atas. Genji. Ada macam Genji. Ada macam Genji. Dekat saya tau. Nice. Careful. Ada Cassie dia tadi. Ya aja. Saya tanda dulu. Nasib. Kurangnya aja guys. Wei, la bola purple ni kenapa dia melantun situ je? Hei, la geram betul lah. Tak risau. Baik luar, masuk dalam, masuk dalam. Kau tak go. Risau. Saya nyawa tak ada. Boleh care. Eh, cepatlah morang ni. Eh, popo dah keluar. Mati ke? Nice. Saya gatekeeping Orisa tu tadi. Dia macam ada geli-geli kan. Eh, siapa tembak ni? Siapa tembak ni? Kan? So dia tak boleh nampak apa. Dia macam, oh siapa tembak ni? Careful dengan Genji tu tau. Oh, saya mati. Gini. Belok, belok. Masuk dalam. Masuk. Genji kat sini tau. Kat sini, dek. Allah. Balik luar. Balik. Tadi Genji kat belakang tu saya tak dapat kill dia. Aduh. Benci lah deflect dia. Kalau Genji tu mati tu boleh lah. Ada Genji. Eh, bongok lah benda purple ni macam mana. Tak adalah dia boleh melentur. Elok melantun dia tau lah. Saya kena sikit lah. Risau. Dek. Ada ulti tapi. Aduh. Ya. Oi, aduh. Oh, saya elok saya golek dia ultimate. Adanya kentut lah. Oh, wow. Salah step. Genji mati. No. Hey,
Wait, that guy shoots. Aduh, bila Orisa tu depan muka saya tak boleh buat apa lah. Kena masuk kan. Atas. Murata. Zafra boleh masuk terus point lah. Teleport, tolong. Tolong teleport terus. Amin. Ya Allah, tolong! Oh, ya ulti lagi! Kill me? Tak ada. Nak mati tak, Fran? Rik Zarya, ya Rik. Tadi... Sebab tadi pun macam... Zarya ya tadi. Hello, ya. Saya tak ada ruang langsung lah. Risau depan muka lah. Tak boleh buat apa. Pakai Zarya je. Dia apa kat orang risau tu. Sebab bila mana dia pusing tu, dia guna shift. Dia guna speeding tu. Moga pun jadi damage rugi je. Dia jadi macam ni lah. Diva Matrix. Zafra kena main flank lah. You cannot go with us. Just pergi masuk ke tempat yang orang tak nampak lah. Sebab saya dah memang ikut tank lah. Kalau kita dua-dua tunnel vision memang GG lah. Tank dia ada value lah. Tapi janganlah mati pula kalau flank pun. Kacau-kacau belakang ni. Tolong saya. Ya Allah. Pergi. Ambil poin. Death ain't on my doorstep yet. Belah kiri ada orang, kasi dulu. Dara nak bubble. Ya Allah, ada orang semua lah sikit. Kasi di belah kiri. Jumpa depan sikit. Semua yang dekat corner ni. Ada ulti pun Zarya. Get ready tau. Ya, Genji tu dah hidup balik belakang. Saya tak tahu asal lah tu. Nice. Okay, saya ulti. Oh, wow, Zara nampak pula. Banyak ramai lu. Zara. Merah. Ada Tracy. Macam itu, dia ajar macam itu saja.
moment we have a common purpose. Let's focus on that. Guna hantu dah. Tak ada rohok, careful. Rohok kasi. Batang, batang, batang. Deeper dead, deeper dead, deeper dead. Eh, Ana tu lah sikit tau. Ana. Kanan, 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 kanan. Okay, duduk sini lah, kita cover sini. Oh. Oi. What the heck? Makan gaji buta tidur pula. Orisan ni cari saya, tak lah. Orisan ni cari saya dulu lah. Baik lah. Cari saya kan? Di sini. Dia nak main sangat kan? Dia makan dia. Nak main sangat kan saya kan? Ya, saya dah letak ni dulu. Let the kitsune guide you. Wow. Lu tak sempat. Walah. Apa ni? Sand off the rust and begin. Jomlah pergi sama-sama. Lah, korang semua pasal ulti. Kenapa? Dua ulti dia cancel jadi. Kiri, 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 kiri. Anak ini. Bro. Ah. Rik kena pop ulti cepat sikit ya ni. Depan ni. Korang dah guna dua ulti dah ni. Ah, apa kena purple tu? Ripa, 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 ripa. Blak, blak, blak. Ripa dek, ripa dek. Risa lo, risa lo. Ripa dek. Eh, saya jatuh. Saya teleport, saya jatuh. Weh, memang tak boleh teleport lah situ. Patut orang kata tak boleh teleport situ. Pangang betul. Sebab teleport tu dia terus masuk selangkau. Aduh, memalukan betul lah guys. Tak ada ulti dah. Mampu kan? Ha? Sakit kan? Kena laser kan? Ha. Kenapa ada orang attack belah kiri? Belah kiri lah. Hai Reaper, hai. Hai. Okay, jom. Anda nak buat apa? Ah, main Orisa lagi. Ambil ubat. Geram betul dah. Nah, kentut. Ha, mod.
Nah, itu dia. Lol. Tak apa lah. Nah. Ya, yeah, tank dia power. Last match pun memang rusak kan. Yeay. Tak dapat white. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.